We have landed at Kuala Lumpur International Airport. Please be informed you will be disembarking at LCC Terminal. The local time is 10 minutes to 4. For safety, please remain seated and use your mobile phone. It's not allowed until the seatbelt sign is switched off. Do take care when opening the overhead compartments before leaving the aircraft. Please check that you have only luggage with you. It was a pleasure being on board and we hope to see you again soon. If you need any assistance on arrival, please contact our ground staff. For your safety, while disembarking from this aircraft, please follow the crew and walk in the group along the walkway to the terminal building. Use your mobile phone, smoking, taking pictures and littering at the tarmac area is strictly prohibited by the airport authority. Thank you for flying with pleasure and have a pleasant day. Kapal Kelab Peradaban Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur adalah maklumkan ketibaan anda dan terminal LCC. Waktu tempatan sekarang ialah 3.50 minit petang. Untuk keselamatan, anda diminta terus duduk dan penggunaan telefon bimbit tidak dibenarkan sehingga tarik isyarat pasangkan tali kereta dipadamkan. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas sebelum meninggalkan pesawat. Pastikan barang-barang anda dibawa bersama. Kami merasa bangga bersama anda sepanjang penerbangan dan berharap kita akan berjumpa lagi. Jika anda memerlukan suara perkhidmatan semasa ketibaan, sila berhubung dengan kapten kami. Untuk keselamatan anda semasa keluar dari pesawat, sila ikut anak kapal dan jalan kumpulan di laluan berjalan kaki ke bangunan terminal. Penggunaan telefon bimbit, merokok, mengambil gambar dan membuang sampah adalah dilarang oleh pihak berkuasa lapangan terbang. Terima kasih kerana menyertai penerbangan AirAsia dan saya hormat.
Thank you.